Hai kawan-kawan, waktu ini nak share dengan korang 4 resipi dari Organic Cure Black Soy. So kita perlu black soy ni, perlu sedikit instant oat ataupun raw oat, yogurt, pisang. Kita letak instant oat ataupun raw oat. Kalau korang nak makan selepas setengah jam, korang letak instant oat. Kalau korang nak overnight, besok baru makan, boleh letak raw oat. So kita buat soy untuk rendam oat ini ya. You boleh letak 2 sudu. Campur dengan air biasa ataupun air suam. Jangan air panas ah. Kacau. So ini air soy, you rendam sikit dekat kita punya oat. Lepas rendam, tambah yogurt ni. Okay, lebih kurang 2 sudu kecil. Lepas tu tambah pisang ataupun buah yang lain macam mangga, kiwi, blueberry, strawberry, semua boleh. Separuh lagi simpan untuk nanti ya. Lepas tu tambah sebut black soy ni separuh sudu, okay? Buat macam ni satu layer lagi. So kita tambah instant oat ataupun raw oat sekali lagi. Masukkan black soy tadi, kasih rendam. Ada baki? Sedap? Siap. Jangan lupa bila you nak makan, you boleh juga tambah sedikit kacang ke atas. Kalau you pakai instant oat, setengah jam you simpan dekat peti sejuk dah boleh makan. Kalau you pakai raw oat, kena simpan sekurang-kurangnya 4 jam. Okay? Selamat mencuba. Resepi nombor 2 iaitu latte soy. Apa yang korang perlu ialah black soy dengan coffee. Coffee ni, coffee yang pure ya, tanpa gula. Kita kena buat soy dulu. Kalau you suka pekat, you boleh tambah 4 sudu. Okay? Kalau you nak cair sikit, you boleh letak 2 sudu. So, Wata Mami letak 4 sudu. So, kita buat air soy dulu, tambah air suam ataupun air biasa. Okay? Jangan letak air panas. So kita kacau. Okay, tambah 1 sudu kecil kopi kita yang tanpa gula. So kita campurkan semua sekali. Manisnya. Okay, dah siap. Ini latte soy. Sedap, nanti boleh tahan kenyang tau. Resepi nombor 3, pudding soy. Sediakan black soy, chassis 3 sudu kecil dengan kita punya yogurt. Letak 4 sudu soy. Sekali dengan chassis 3 sudu kecil, campur dengan air biasa. Lepas tu kita kacau. Chassis ni perlu masa untuk kembang. So kalau boleh, kita tunggu setengah jam macam tu baru kita makan. Okay, lepas kacau, kita tambah 1 sudu besar punya yogurt masuk ke dalam. Kita kacau lagi ya. Kasi dia punya yogurt ni larut, dia akan jadi lebih pekat sikit. Bila dah siap, simpan dalam peti sejuk sekurang-kurangnya setengah jam. Kalau you nak manis sikit, you boleh tambah sedikit madu ataupun you boleh letak sedikit kacang ataupun you boleh letak sedikit kurma masuk ke dalam sini. Makan sama-sama. Dia pekat-pekat macam puding. Sedap gila. Resepi keempat, dessert soy. Apa yang you perlu ialah black soy,
yogurt sekali dengan pisang. Kalau pisang besar sangat, ambil separuh sudah cukup. Masuk ke dalam cawan ataupun mangkuk. Lepas tu masukkan soy kita. 2 sudu. Bila you rasa nak makan manis-manis, boleh cuba resepi ini. Lepas tu tambah 2 sudu yogurt. Masuk ke dalam. Kacau. Kacau semua, kasih serata. Dah siap, dia akan jadi sangat pekat, nampak? Kalau you letak dalam peti sejuk, dia akan macam jadi ice cream macam tu. Tak cantik kan? Mari, kita decorate sikit. You boleh tambah sedikit blueberry masuk ke dalam. Ataupun buah-buahan yang lain. Tambah separuh sudu soy. Dah siap. Letak dalam peti sejuk. Makan sejuk-sejuk macam makan ais krim saja. Sangat sedap. 4 jenis pure black soy punya resepi. Korang suka mana satu? Selamat mencuba.